Yo semua, Amal di sini. Hari ini aku bersama Akif Iskandar ditemani oleh Horangi, Zam dan juga Small akan bermain We Street Dad Chapter 3. Let's go. So yeah. Basically guys, Horangi dah pernah main, so dia akan guide aku dengan Akif. Yeah, sebab kita orang tak pernah main lagi. Betul-betul. Tetapi Mal dengan Akif, walaupun orang yang akan guide, orang tidak menjanjikan kejayaan. Okay. Boleh juga, tak apa. Tak berani kita membawa ke kejayaan lah. Kali ni kita kena berjaya. Kita cuba untuk berjaya. Ya. Sekarang ni jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe dekat channel Akif Iskandar, Malufi dan juga Horangi. Kita tak boleh lupakan ya, Mal dengan Akif, walaupun kita bertiga, tapi kita tak boleh lupakan ada lagi dua orang yang akan menemani kita. Kita ada Samira dan juga Small Nurin lah. Jadi dah bersedia? Jom. Dah bersedia? Mari. Let's go. Eh, ni kenapa tak ada skin ni? Okay, oh, hina ke? Mami skinat! Mami kena colek! Alamak! Kali ni what mak kita kena colek. Ayah kita pun bening. Apa yang kita kena buat ni? Apa yang perlu kita buat? We need to find. Kita kena cari possible. Kita kena cari mak! Wih, handsome apa karakter ni? Handsome. Semua handsome kecuali Small. Kesian. Small anak bapak. Oh, anak bapak. The real anak bapak. Anak bapak. Oh, kita nak buat. Few bukan hours angkat. Later. Kita semua anak angkat lah. Kenapa anak bapak? Eh? Berjam berdiri kat sini lah? Ya, ayah kita akhirnya tahu di mana Marsh dia ke lokasi dia. Dia dapat tahu. Dia fikir lama. Idea. I saw a bunch of circle step outside. Kita kena ikut apa jejak langkah yang ditinggalkan oleh pencolik tersebut lah sebenarnya. Maybe we should follow it and hopefully find mom. Boleh. Harap kita dapat jumpalah mak kandung kita eh. So what you are waiting for? Let's go! Let's go! Kita selamatkan mak! Let's pack food and drink as possible. As much as possible. Yes. Okay. Yang ini sangat penting. Kita kena bahagikan. Horangi rasa, Horangi akan ambil generator. Mal, Akif, Iskandar boleh terus ambil air, buat Maggi, semualah. Lepas tu letak dalam kereta. Kereta dekat sini. Sebelah sini. Oh, kereta. Okay, okay. Okay. So, boleh terus ambil air, makanan. Boleh ambil banyak-banyak ke? Pukul 11. Oh, boleh ambil satu je. Ambil satu je boleh. Boleh isi. Okay. Benda ni sangat berguna dalam kapal nanti. Oh, terspoiler pula. Okay. Tak dengar eh. Saya rasa saya tak dengar apa-apa. Tak dengar apa-apa. Eh. Okey, makanan. Okey, gas can kita. Gas can Horangi eh? Gas can Horangi. Okay. Yang lain semua buat makanan, minuman. Saya makanan. 50 eh. Saya nak AA. Hei, tolong. Kenapa kau dance kat sini? Eh, siapa tolak saya nak kena ni? Okey, saya dengan Small makanan. Oh. Eh. Oops, sorry. Eh, kali nak break dance dah. Okey, saya dengan Zam air. Baju pun nak kena. Laju. Tapi kali ni laju. Eh, kamu tu mana ada orang isi air depan dia tu? Ada lagi baju jam sebelum pukul 11. 2 jam lagi, 2 jam. Eh, aku lapar. Eh, tepi. Oh, ni pun stamina. Stamina saya kurang. Macam mana nak makan? Oh, tak boleh makan eh? Dekat nanti baru boleh makan. Yang ini kita kena store je dulu. Okay. Jangan habiskan stamina guys. Nanti jadi selu. Okay, gas can ni boleh takkan capai 50. Dia ada 13 je. Oh, okay. Untuk makanan, kita ada 16 dah. Okey. Kita boleh melakukan. Air 10 je wey. Wey, cepat sikit wey Zam. Okey. Zam buat apa ni? Air 10 tu. Eh, sorry dah. Eh, kita nak minum banyak ni. Eh, tapi kita dah tak kapan kenapa kita nak air? Oh, Akif dengar lah. Maksudnya dah spoiler lah tu. Tak. Terfikir. Oh, terfikir. Terfikir je. Macam, kita kat atas kapal. Kita boleh je ada air supply. Gas can orang lagi dah bawa semua stok. Orang lagi top up air pula lah. Okay. Laju kali ni. Makanan dah 23.
cukup sangatlah tu untuk survive kita berlima. Tak tahulah sekejap lagi kita berkeput. Air berapa? Air 16, noodle 23. Okey, okey, okey. Okey, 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 okey. 24 makanan. Okey, ada masa 1 jam lagi sebab pukul 11 sekejap lagi kita akan bergerak. Satu jam lagi, relax-relax lu. Aktif tadi terpelantik. Okey, ni breakdown dari tadi. Sorry, sorry. Terkeluar skill, terkeluar skill. Terkeluar skill. Terkeluar skill lah. 30. Cepat memang cukup sangat ni. Kalau tak survive kali ni, orang lagi tak tahu nak cakap apa. Apa air sikit ni? Air sikit. 20 apa? Dah, orang lagi dah cover air juga. Bagus-bagus. Anak bapak bagus. Anak bapak. Anak bapak. Maksudnya anak bapak yang betul-betul small je. Oh, dah habis dah? Selagi boleh ambil. Oh, boleh. Okey. Jangan dengar cakap bapak. Ambil siap-siap. Alah! Sebab ambil air je. Awak siap-siap weh. Aduh. Apa ni mal tak masak? Saya yang bawa kereta, okey? Siap bawa Maggie yang tak masak lagi mal. Untuk bekalan masak lah ni. Itulah. Apa perasaan duduk sebelah bapak, Arif? Akif? Okay. Sebelah bapak? Okay. Bapak wanginya perfume dia hari ni. yo, what? Oh, yo, kita kat mana ni? Bapak? Mana bapak? Woi, bapak mana? Bapak! Kita memang tracking mak kita eh? Yes. Ini tengah tracking mak kita sekarang ini ni. Betul-betul jalan. Ya, jalan berpurak-purak. Lain macam ni. Lain macam jalan dia. Kuat sangat pula. So, okay, dua cukup. Okay. Okay, rasa dah kata dah kat bapak beli kereta. Korang nampak, 4x4. Mak nampak tak depan? Akif nampak tak depan tu, banner tu yang macam blok gerbang tu. Blockswood Beach. Orang depan je nampak. Pantai lu. Orang depan je nampak. Kita dah sampai dekat pantai. Sorry, yang belakang saya punya hoodie besar sikit. Saya tidur belakang kapal ni. Ada kapal. Kepala orang besar. Kepala orang besar. Keluar. Mak, okay, okay, jom. Cari mak. Okay. Kita rindu mak kita dah berapa hari dah mak kita kena colik. Betul. Beberapa jam lah. Ini siapa? Who are you? Akif. Sila bercakap dengan dia, Akif. Howdy, I hear Mr. Jerry wanted to buy a boat. Is that true? Yes. Bapak itu nama Mr. Jerry. Mr. Jerry, ya. Ada mitra. Alright, got the SS Mino Johnson available. It's quite small but durable. Okay lah, boleh lah ni. Boleh lah. Untuk kita berlima cukup kan, Mal dengan Akif? Besar-besar takut kantoi lagi. Okay, boat ni kita bayar tau. 10 small boat apa tu small? One glass water. Nilai boat ni. Aduh. Alamak. 10 biji, satu gelas air. 10 noodle. Aduh. Alright. Aduh, kena ditolak eh. Dia tak tolak. Dia tak tolak. Oh, okay. Alright. Alright, jom. Small mana? Mana small? Small sini, Sanara. Small masuk air ke? Tak masuk air. Sini, small. Belakang. Patah belakang. Dah. Ni apa main? Kapal kita pun sudah berlayar. Okay. Loh, bapa tak ikut. Ada katil. Bapa kita ada. Oh, apa ni? Light one, light two. Okay, benda-benda ni kalau kita gunakan light one, light two, generator cepat turun. Sama dengan auto defense. So sekarang ni kita kena bagikan tugas. Ada seorang kena bawa kapal, ada seorang kena jaga generator. Untuk generator biarlah orang lagi jaga. Untuk korang siapa nak bawa kapal? Siapa saya bawa kapal. Dalam masa sama bawa kapal, dan untuk soho kena perhatikan temperature apa ni, suhu apa ni, bukan suhu. Haus, lapar dan juga energy. Sebab kalau mal abaikan. Kita kat mana ni? Masa bawa kapal. Kita kena turun bawah. Asal kita ada atas. Okay, sekarang ni orang. Ni apa ni? Oh, ni gas. Akan bawa kapal. Okay, boleh makan dulu ke semua? Sebab hanga kita dalam keadaan cepat. Okay. Itu yang kena bawa kapal tu kena elak-elak. Lanun tersohor. Apa kamu buat lanun? Sorry. Dalam masa sama orang yang nak beritahu, Akif, kalau kapal kita banyak kena langgar, kita boleh ambil hammer dan kena keluar. Tapi syarat dia, kalau nak keluar, tak boleh kurang suhu dia, kena lebih 1 degree Celsius. Kalau kurang, kita akan kesejukan dekat luar. Dan objektif dia sekarang, Mal, adalah, perasan tak dekat sebelah tu, destination daripada Blok Siak, kita something. Kena sampai ke New Island. Itulah objektif kita sekarang ini, Mal. Panjang guys. Jauh juga tu. Jauh juga. Apa pun, Mal dah makan dulu sebelum bawa kapal, dah makan? Oh, belum. Alamak. Mana Ronald? Kelaparan. Kelaparan. Bolehlah. Lah, basically makan. Tadi kita tak payah masak pun.
Kena masak. Boleh masakkan lagi. Ni tak sedap. Ni dia kata boleh masak lagi. Sekejap, mana makanan? Oh, boleh makanan, masak. Makanan dekat sini. Cup food ni nampak tak, Mal? Yang warna putih ni, almari putih. Ini makanan. Okey, orang yang bawa dulu lah sementara. Nampak tak? Fishing rod untuk apa? Fishing rod untuk boleh memancing kat luar. Tapi kalau negatif, jangan keluar tau. Untuk pistol, orang lagi rupa nak bagi tahu. Nampak tak orang-orang kat luar yang baju warna hitam pakai hoodie tu? Oh, boleh aduh, tembak, saya lapar. Lapar apa? Mana makanan? Mana makanan? Almari putih. Almari putih. Almari putih. Okey. Nak mampus. Itulah. Kejap, rehat jap. Energi kurang. Rehat dulu orang. Orang cover dulu. Orang bawa dulu kereta. Tu siapa kat luar tu? Itu lapang bunuh. Itu boleh ambil pistol, boleh tembak dia. Tapi kalau dia kalau dia tak masuk tak apa. Kalau nak keluar, baiki kapal nanti. Kalau kapal kita banyak kena langgar, sekarang ni orang dia tak boleh masuk lah. Yes, tutup pintu tak boleh masuk. Generator masih steady. Okay, orang yang bawa dulu kapal. Sekarang ni pergerakan kapal kita dah 50 miles. Apa function buka lampu? Buka lampu tu untuk cerah lah. Blok ke New Island 500 miles. Akif nak try bawa ke? Macam menarik je. Okay Akif, orang lagi stop jap. Okay Akif, silakan bawa. Okay, alright. Okay, saya dah tidur dengan Lena. Yang mana nak tidur, boleh tidur dulu. Kamu captain ke? Macam mana nak korang startkan throttle tu Akif. Orang yang tidur pula. Okay. Ui, hujan-hujan ni tak nampak. Alamak, nyawa mal. Nyawa ikan. Wah. Kip, tak boleh lesen ke Kip? Okay, dia kenapa dia auto keluar daripada ni? Dia tak auto keluar eh? Kalau auto keluar, kena duduk seat balik. Okay, generator biar orang yang jaga. Okay, Mal okay eh? Mal nyawa okay eh? Makan okay, semua okay, dah makan eh? Jaga energi Akif. Jangan lupa jaga energi. Kalau drive saja dia tak nampak, Akif kena keluar daripada mode drive tu. Alright. Kenapa? Okay, saya pula bawa. Mal pula bawa. Ya Allah, dah harga dah. Lajunya. Laju. Inilah cabaran kita. Nasib baik stok kita banyak. Tapi sekarang ni jauh lagi lah. Mal jauh lagi. Baru 86 miles. Tak sampai 100 lagi. Wow. Okay, generator biar orang ini. Okay, dah 90 miles. Okay. 90 miles, okay. Okay. Dah nak sampai ke? Kau kena refill ni. Mal, belum Mal. Oh, belum eh. Asal kapal kita karat tu? Okay, generator belum lagi. Masih awal nak isi. Okay, baru 100 mile, Mal. Lagi 400. 400 lagi. Lagi 400. Wih, hantu. Hantu. Okay. Ada hantu. Okay, orangnya refill sekarang eh. Patut ke masak awal lagi? Macam awal lagi. Macam awal lagi. Ni yang karat ni kita kena baiki ya? Kena baiki kalau kapal kita banyak sangat kena langgar. Okay, sekarang suhu tak boleh keluar lagi sebab negatif. Kalau negatif jangan jauh keluar lagi. Aduh, jauh. Okay, orangnya try lambik juga pistol. Nak try tengok repair kapal bahagian yang kat luar tu. Okay. Jangan keluar lagi. Negatif, masih tak selamat. Zam okey eh? Semua okey eh? Okey. Okey, siapa pula bawa? Saya nak pergi makan jap. Pergi makan. Dan tidur. Okey, orangnya bawa lah. Tidur. Okey, datang negatif. Weh, Zam. Mati. Zam mati sebab apa? Dia lapar. Aduhai, mati sebab lapar. Kenapa kau baring, Zam? Tak negatif kan? 25 Robux. Oh ya, yeah, 25 Robux. Cover kau semua. Tu. Steady eh. Kalau nak keluar tu kena tembak dulu tau. Hati-hati eh semua. Okay, sekarang dalam air banyak. Bawa, okay, tengah bawa kapal untuk diorang semua. Pergerakan kita masih lagi jauh perjalanan. Weh, macam mana nak baiki bawah tu? Dia kalau ada macam bercahaya, glowing sedikit Akif. Kalau glowing warna putih. Kalau tak ada, masih keadaan kapal kita masih okey lah tu. Bawah ni, click to fix. Yang itu orang yang tak pasti. F. Okay. Kejap. Okay. Sejuk. Saya datang nak membantu. Okey guys, tak ada orang bawa kapal, orang kita tengah tidur, ngantuk. Dia kena tidur. Siapa yang ada free boleh bawa kapal, semua ke nak bawa kapal? Try. Apakah ada dua hantunya? Ya, yeah, ada dua hantu. Banyak sebenarnya. Ui, nyawa aku. Oh my god. Kuati. Ada dua. Tutup pintu lah, sejuk kan? Terima kasih. Macam nak gerak? Memang dia automatik gerak ke depan ke? Ni gerak throttle kat bahagian kanan. Throttle kat kanan. Throttle. Auto defense iceberg.
Oh, ada auto makan defense dulu. Iceberg auto defense, tapi dia kuat makan generator. Oh yo. Generator kuat dia makan. Okay, tidur balik. Tidur balik, orang yang tengah tidur. Oh, mak, dah harga. Dah harga. Small, small, okay tak? Dah harga lapar tak lapar kan? Energy lah. Eh! Energy nak tukar shift. Seorang lagi mati. Ya Allah, Akif mati. Mati. Mati tengah cari peti ais. Aduh, oh, hai. Revive one time eh. Sekali je eh. Kita boleh revive. Okay. Okay. Jalanan kita masih jauh ni. Kenapa Akif pakai baju tadi? Kok. Hei, yo. Hei, yo. Kenapa apa? Sorry. Tak nampak, tak nampak. Oh, tak nampak. Okay, korang ni. Saya, shift okay. Shift saya, okay. Silakan. Oh, shift. Asal nyawa. Lah. Oh, nyawa tu turun kalau langgar iceberg eh. Ya. Yeah. Eh, kapal kita yang akan rosak. Okay, orang ni. Tapi kenapa nyawa saya macam kurang ke? Okay. Jauh lagi perjalanan. Jauh lagi, baru 168 miles. Jauh wow, lagi. Wow. Bawa okay, berapa? 172. Okay, Captain Mal. Hari ni... Eh, dia spawn depan mati. Kejut aku. Oh, kamu nak bawa eh? Ah, tak apa-apa. Silakan. Teruskan. Okay. Ui, dah 3 orang hantu ni. Banyak betul. Tak apa, Pak. Kamu ada peneman. Tidur dulu ya. Okay. Rehat dulu. Oh, rehat. Mal pula. Ah, dapat gaya ya. Memang. Makan. Makan dulu. Buka okay. Lampu ni untuk apa? Lampu ni boleh juga nak buka. Untuk cerahkan nampak. Untuk pemandu. Tapi generator cepat habis sekejap. Orang yang ambil sekejap generator. Kita punya kapal macam mana? Situasi kapal kita okey ke? Situasi rosak kapal ke? Kita setakat ni tak boleh keluar sebab tengah negatif. So agak... Oh, tak ada benda yang rosak. Cuma kat bawah tu je rosak. Tapi tak tahu macam mana baik. Apa tak apa, kejap lagi lepas suhu dah stabil, orang ni cuba keluar juga untuk tengok keadaan di luar. Untuk memerhatikan. Kita punya gas tu ada kat... Aduh. Masa dia bangun sendiri? Oh. Asal dia bangun sendiri? Asal dia bangun sendiri? Alamak. Oh, dia memang macam tu kot? Dia keluar sendiri eh? Dia terkeluar sendiri. Tak nak aku turun. Dia auto keluar tu. Tu yang tak... Eh. Okay dah. Generator orang auto dah isikan. Auto defense iceberg ni untuk apa? Kalau kita terlanggar, dia tak ada beri efek lah kepada kapal kita. Oh. Boleh je nak on. Cuma generator dia akan makan generator. Tengok dia terbangun sendiri. Okay, dah separuh dah. Okay, boleh sampai separuh dah. 200 mile lah guys. Aduh. Okay. Okay, suhu dah stabil. Okay. Air dah sikit. Air dah sikit pula. Lemak. Orang ni tidur jap. Okay, saya akan bawa korang. Cook something cari here. One piece. Kita boleh masak something ke? Kita akan boleh cari tu. One piece. Fishing. Oh. Na. Mal ngantuk ke Mal? Tak ngantuk eh? Belum. Saya bersemangat untuk mencari One Piece. Apa pun sekarang dah 5 pagi dah. Kita punya masa. 5 pagi dah. Okay. Aduhai. Macam mana suhu lah mak boleh kena culik. Aduh. Lama betul suhu ni. Orang ni nak keluar repair tapi tak right. Tak stabil lagi. Shift. Macam mana bapak boleh tahu kita kat sini? Okay, 225 miles. Kenapa tiba-tiba bapak kata dia ada benda nak buat? Dia tak ikut kita. Sangat sus. Sus tu. Ayah kita dah lah sus. Chapter 1, chapter 2 selalu attack kita kan? Tiba-tiba chapter 3. Tiba-tiba chapter 3 dia nak hilang lagi. Ini dah 6 pagi ni orang ni. Bini dia kot kena culik. 6 pagi tetapi berbeza sikit Mal. Untuk strat chapter 2 ni, chapter 3 ni dia tak ada apa-apa. Kalau 6 pagi kita tak survive lagi lah. Oh. Dia kira kena sampai kan? Akif nak bawa ke? Saya rasa tak apalah, kita cuba je. Air kita tinggal berapa ni? What? Tinggal 6. Dia auto keluar balik. Tinggal 6 je? Sudah. Jangan lupa speed. Asal tak boleh bawa? Speed. Jangan lupa speed keep. Boleh ke kanan? Wah. Okay, saya boleh terangkan. Negatif ke tadi? Naikkan speed. Itulah, daripada tadi negatif. Nak repair bahagian boot kat luar tu pun tak boleh. Saya rasa saya tak boleh bawa kapal lah. Dia auto keluar balik daripada ni. Brightness. Jangan tunjuk skill kat sini. Ui, air tinggal 6. Alah, dia asyik keluar balik. Keluar diri. Tak apa. Biar aku bawa. Okay. Dah boleh keluar. Okay, suhu dah stabil. Orang ni nak keluar je eh. Orang ni nak try repair. Okay. Stand by pistol. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Stand by pistol. Ui, banyaknya 4 ekor. Ambil tu.
Alamak. Okey, okey, orang lagi revive. Tembak. Okey, Akif. Jom alamak, kita repair. Lag. Alamak. Malak pula. Alamak. Okey. Alamak, oksigen. Kejap. Oksigen. Saya kena tidur. Okey, dah isi. Oksigen, okey. Nasib baiklah eh. Suhu masih lagi okey. Dia punya kapal ni. Bak teruk. Okey. Depan tu banyak eh. Makhluk. Banyak. Energi 500 mile lagi. Jauhnya. Asalnya dia berdasarkan kisah benar. Duduk atas kapal apa? Okey, orang kita dah fix. Okey, dekat bahagian bawah tu orang kita tak tahu macam mana nak fix. Generator dah nak habis. You what? Okey, orangnya ada. Gas can. Gas can, yep. Okey. Tutup pintu. Okey, dah isi. Alright, orangnya nak tidur jap. Mal. Bawa elok kalau tak. Oh, calm dah. Jangan langgar eh. Okey, saya buat. Baik, kejap saya ke penatan. Boleh siapa bawa? Zam dah mati ke dengan Small? Zam dah mati ni. Zam dah mati. Saya akan jadi Lanun Tersoho sekarang. Wait, what? Kamu nak curi title tu dari saya? Yes. Indeed. Sekarang kita buat U-turn, okay? Okay. Wait, what? Jangan begitu. Kenapa macam tak gerak kita punya mouse? Slow eh. Akif bawa slow. Kalau slow lah. Dia punya mouse. Ini bawa set 100 tadi. Oh. Okay, jangan keluar daripada steering. Makan dulu. Jangan keluar! Lalu sebelah je iceberg tadi. Jangan risau. Saya ni pro, okay? Saya dulu bawa kapal siap boleh buat drift. Apa kip? Energy saya. Okay. Saya bawa. Kita dah 300. Engine. Jangan risau, orangnya dah ada. Captain Mal fokus ya, Captain Mal. Okey. Orang lagi isi menit-menit akhir sebab orang kapal 33 Tinggal 3 orang kapal. Daripada ramai-ramai tinggal 3 je eh. Okey, orang kita tengah tunggu saat-saat akhir untuk bagi. Okey. Alright, dah refill. Okey, cantik. Okey, sikit lagi sebenarnya. 323. Sikit lagi. Kita boleh menang ni. Makanan ni cukup kena. Makanan dengan minuman ni yang merisaukan. Ada 3 je lagi. Alamak, ada 3. InsyaAllah. Itu ngam-ngam kita-kita je ni. Betul lah. Kena tunggu hujung-hujung like. Baru kita boleh minum. Betul. Tunggu hujung-hujung barulah makan minum. Makan banyak lagi. Minum. Okay, 338 miles dah, Mal. Okay, steady Mal eh. Full speed. Full speed. Kapal kita pun dalam keadaan yang sempurna lah. Tak ada rosak-rosak. Okay, orangnya on jap. Defense biar selamatkan. Okay, nice. Terima kasih orangnya. Dah tak ada batu. Alright. Makan minum. Bahaya. Okay, orangnya terpaksa tidur sekejap. Energy orangnya dah kurang. Saya pun sama. Energy orangnya dah kurang. Okay, 357. Betul-betul sikit lagi eh. Betul-betul sikit lagi. Kenapa? Stop. Shift. Tunggu betul-betul hujung-hujung baru nak makan minum eh. Okay. Kenapa bawa sekejap? Okay, orang yang bawa. Okay. Alright, bawa jap. Okay. Ada iceberg belah kiri. CP je eh. Alright. Ada banyak batu kat situ. Okay. Generator okay tak, Akif? Generator okay eh? Generator okay. Okay, steady. Nice. Okay, makan. Okay, berapa miles lah? Kita sekarang 375 miles. 375, okay. Steady. Kat luar sekarang ni negatif 9.3. Woo! Lain macam. Temperature dia. Banyaknya batu. Okay, steady. Air kita dah habis. Makan 38. Air dah habis. Alamak.
Alamak. 300. Okey, sikit lagi 100 mai, harap bertahan lah. Macam mana ni air? Kita kena 100 mai. Full throttle lah ni, full throttle lah ni, full throttle. Mal, kau dah habis. Kita kena cari air kat luar ni. Air load banyak. Mal, tolong tengok generator. Generator 34 per 100. So far so good. Sekejap, saya sediakan siap. Air macam mana? Nak minum air laut ke? Oh, alamak, energy orang lagi. Alamak, energy orang lagi. Okey, saya bawa. Okey. Asal dia cool down. Dia cool down. Okey, dah. Okey, betul-betul 100 sikit lagi. Generator ni tunggu berapa baru isi? Tunggu 1-2 baru isi. Okey. Jap saya nak tengok usaha luar ni jap. Hai. Oh. Saya lupa luar negatif. Luar negatif. Okey. Okey, sekarang dah tak negatif, boleh keluar. Mal speed throttle je sekarang ni. Air kita dah tak ada. Ya. Yeah. Air dah habis, makanan ada lagi. Tak merisaukan. Alamak, air hujan tak boleh ke? Air hujan tak boleh. Aduh. Oh, alamak. Eh, kenapa dia tu? Dia masuk. Tu. Okay, orang itu tutup pintu. Ya Allah, nyawa sikit. Nyawa sikit. Okey. Come on. Full speed. Lagi sikit. Sikit lagi, betul-betul sikit lagi. Half lagi. Okey lagi. Sikit lagi. Dah nak sampai. Nyawa saya. Sipi. Oh, lama air pula akan mengganggu kita sebenarnya. Alamak. Oi, kejap. Energy saya kurang. Alamak. Bawa. Okay, orang yang bawa. Okey. Go. Energy okay. Saya pun sipi-sipi lah ni. Air ada tak? Korang ada air? Air. Tak ada. Separuh. Dah pakai. Okey, separuh. Eh, betul-betul separuh lagi. Sikit lagi. 450 mil dah ni sekarang ni. Cepat. Makan. Lagi sikit. Makan okay. Je ni masalah. Korang rasa boleh kot kita off-onkan iceberg ni. Sebab generator okay, kita banyak lagi. Panjang lah. Okey, ni minit-minit akhir dah ni. Alamak. Energy. Okey, jap. Alamak. Full speed. Mungkin Horagi akan mati sebab kehausan. No. Samalah. Dah full speed. Okey. Tak boleh on sangat. Generator kuat makan sebenarnya sekarang ni, okey. Alamak, okay. Matilah Horagi. Okey, korang bertahan. Alamak. Revive Horagi. Sikit lagi. Full speed terus. Boleh revive lagi ke? Oh, tak boleh. Sekejap. 477, 478, 479. Okay. 480. Alamak, terus. Oh, boleh revive lagi? Terus. Okay, nice. Generator, okay. Ui, sikit lagi. 484. Cepat. Lagi sikit. Oh, korang tahan. Sikit lagi. Dah cepat. Kenapa tak duduk? Sikit lagi. Ke kanan. Okay, 492. 493. Cepat. Full speed. Captain. Full speed. Lagi tiga. Dah sampai. Saya mati. Alamak. Last ujung-ujung dia mati. Alah. Tak sempat. Sekarang kita mana orang? Orang? Akif? Oh, Akif kat mana? Alamak, Mal tak sempat. Okey. Sekarang ni, siapa yang bawa kereta ni? itu random. Alamak, sayangnya Mal sikit betul-betul. Itu sikit. Yeah. Going to weapon store. Kita nak bantai ni. Manalah agak-agaknya mak kita kena colik ni eh. Oh, itulah selamat. Kita nak tahu. Dah harga tu dah ni. Jalan cerita dia panjang lagi ya ni. Okey. Masih panjang. Orang dah pernah sampai sini dah? Tak pernah. Ini kali pertama sebenarnya. Okey. Ingat ke dah berjaya lagat tadi sekali Mal mati pula. Dah hujung-hujung pula. Hujung tu. Aduhai. Okey, kita dah sampai weapon store. Okey, kita kena okey. Cepat. Inside weapon and talk to the owner. Hey, you wanna buy some weapons? Yes, of course. Sebab kita nak bantai ni. Well, it's still 6 AM, so most the item are still not ready. Wait, what? Okay, ini orang kita blank. Oh,
Dia don't work here. Okay, weapon weapon tak banyak stock dapat, tapi kita cuma ada baseball bat je. Boleh lah untuk nak bantai-bantai ni. Boleh lah. Eh, orang main ambil satu. Okay, ambil satu. Jom, get in the car now. Okay, let's go. Okay. Ni final destination. Alah, kesian Mal. Mal kecil sikit lagi tadi. Betul-betul sepi. Sekarang ni Mal tengah ni eh, spectate eh. Spectate, boleh spectate ke? Tak boleh. Dia just sebab korang pergi ke game lain. Oh yelah, dia teleport game lain. Alamak. Alamak. Eish, apa dia bawa kereta ni? Uish. Ya Allah. Oh Allah. Orang kata beli kereta 4x4. Bukan ini caranya nak masuk hutan. Airport? Ada airport dah. Airport ke? Ada airport kat belah kiri tadi. Uish, ini kita kat pulau mana ni? Pulau mana dia bawa? Okay. Oh. Dah turun. Nampaknya kita kena berjalan ya, Akif. Okay. Ke bawah tu. Tapi mari hunger dengan dahaga tak kacau dah eh? Orang ni tak pasti. Kat sini. Tengok, sebab dia tak bergerak. Ah, itulah rasa tak kacau dia. Okay. Come. Mak! There you are. You have finally arrived, Akif. Kita akhirnya sampai juga lah. Ini dia ni dah curi mak kita. Kau punya punca. Otherwise there will be the most higher consequences and for you and your mom. Wait, what do you mean? Xenobus nama dia, Xenobus. Dia ni yang datang rumah kita tu. Want to say, mom fight me right now. Ay, awal lah. Nak ajak lawan lah. Pantai dia. Alamak. Woi. Oh, cara pukul dia, hold, release. Aduh. Okay, hold, release. Hold, release. You are so weak. Okay, kita kena pukul, lepas tu lari, pukul, lari. Ambil tu. Sakit. Ambil tu. You are so weak, you will never defeat me, dia kata eh. Ambil tu. Aduh, kalau ada bunga ni, mesti best lagi ni. Aduhai. Weh, memang dia kalau pusing tu memang petir eh. Your mother soul is my way. What? Nyau. Alamak. Orang yang nyawa-nyawa ikan. Dia Akif orang ikan yang bergundur. Sama ni. Nyawa-nyawa ikan kat ni. Kenapa nyawa dia 100/100 tapi? Oh, tapi bahagian turun. Tapi nyawa dia dah turun sikit tu. Yang hijau tu. Okay. Kita pukul lepas tu kena lari. Itu taktik dia. Orang jangan dekat. No. Yeah. Orang kiri bye. Okey dah. Sama boleh ni. Alamak. Kenapa tak nampak apa ni? Okey. Okey. You are weak. Alan, dia pukul kita pun tak. Susah cara pukul dia. Itulah. Oh. Kena. Sepanggur dah Akif tu. Tak kena. Allah. Tak kena. Okey. Oh, kalau waktu kita di ujung ni hold siap-siap. Sikit. Tak kena. Tak kena. Oh. Ambil kau. Oh, tidak. Revive lagi. Nah. Saya takkan kalah. I will come back. Sabar. Baru spawn. Ambil kau. Ambil kau. Rasa kan? Combo ah. Combo. Okey, elak dah. Okey. Ya. Sia. Okey. Sikit lagi. Ambil. Okay. Good luck fighting me. Alah, kamu dah nak kalah. Allah, mati. Alamak. Seorang yang tolong Akif. Ya.
sikit lagi. Ya. Yeah. Jangan berani sentuh mak aku. Your mother soul is mine. Dengan nah. Rasa okay. Kan? Mak. Mak, finally, kami datang, mak. That iman. Yeah, Akif. Kita dah berjaya, Akif. Oh, finally. Yeah. Yeah, Mal. Berjaya, Mal. Lah. Roh Mal ke tu? Mal? Aduh, saya telah menjadi roh. We are going to save you right now. Okay, Akif. Buka, Akif. Ikatan mak. Alhamdulillah. Dah buka. Mampus. Thank you, my kiddo. Sama-sama, mak. Yeah. Let's go. Grinding. One win. Oh, one win. Thank you for saving mom. Mom will die if you guys weren't here. Let's go. Good ending. For the first time, tanpa repeat eh kali ni. Chapter 3 ni. First try tu. Chapter 1 dan chapter 2, kita repeat banyak kali tau. Bapak! Oh, plot twist dia bapak kita pun jahat. Bapak lah. Kita jahat. And I'll now, your dad with me. Find it in the sky. Ni mesti bersambung chat tempat ni. What? Wait. Dahsyat. Ini dahsyat. Daripada Weed Street Dad sudah. Patutlah the airport tadi, Hakim. Oh. I think we could make use of the airport and to be continued. So, so adakah kita naik adakah kita naik kapal terbang pergi ke alam lain? Yo. Apa pun dah habis, tapi sayangnya Mal. Tak dapat. To be continued. Question mark. Nak outro dekat mana tu? Lobby. Alright guys, itu saja video kita pada hari ini. Itulah dia Weed Street Dad Chapter 3 bersama Malufi dan Horangi 99. Dan ada lagi dua tapi tak tahu ke mana. Dah hilang dah dua hilang. Tu. Jadi sayang Mal tak menang pula. Itulah CP sangat tu. Aduh. Horror pun tak dapat juga kan good ending. Ni first time good ending dekat recording ni. Ya. Yeah. Orang ni dah record dah post sebab tak dapat. Yang ini dapat. Tapi saya dapat. Amal. Temu Amal. Sikit lagi. Gerang betul orang lagi daripada game ni. Aduh. So itulah dia. Apa-apa pun jangan lupa subscribe Akif, Mal dan Horangi dan tekan bell notification di bawah supaya korang tak terlepas video-video kami dan like, share and subscribe, okay? Dan betul. Itulah dia. Kalau korang nak lagi kami collab lagi, komen di bawah game apa yang patut kami collab kan? Jadi itulah dia. Jumpa korang dalam video akan datang insya-Allah. Bye-bye dan assalamualaikum. Nama aku Akif, Hora dan Malufi. Ciao. Bye-bye semua. Bye-bye.